Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat malam. Berita terkini daripada MalaysiaKini.com Baru saja diterbitkan Reaksi terkini daripada Najib Razak selepas beliau dan pasukan peguam belanya kalah teruk di mahkamah persekutuan. Daripada Malaysia kini 16 Ogos 2022. Berita bertajuk Najib terkejut dan sangat kecewa. Bekas Perdana Menteri Najib Razak mendakwa beliau sangat terkejut dan sangat kecewa dengan keputusan hakim hakim daripada Mahkamah Persekutuan kerana tidak membenarkan permohonannya untuk mengemukakan bukti tambahan yang dikaitkan dengan kes rasuah SRC International bernilai 42 juta ringgit Malaysia. Katanya, saya percaya bukti jelas menunjukkan hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali sangat memiliki konflik kepentingan. Dia sangat mengetahui transaksi 1MDB dan SRC dan oleh itu menganggap mempunyai pengetahuan pribadi mengenai kedua-dua entiti ini. Katanya lagi, saya percaya para penyiasat SPRM juga menyadari fakta ini, tetapi kami tidak dapat mengemukakan bukti tambahan. Tambahnya, saya harap dengan rayuan terakhir kami dapat menunjukkan kebenaran perkara itu, kata Najib semasa sidang media di Istana Kehakiman di Putrajaya serupa prosiding mahkamah tertinggi negara hari ini. Sementara itu peguam Zaid Ibrahim yang mewakili Najib juga meluahkan rasa kecewa terhadap keputusan Mahkamah Persekutuan yang menolak permohonan untuk mengemukakan bukti baru itu dan tidak membenarkan penangguhan pendengaran rayuan utama selama 3 hingga 4 bulan. Katanya, "Kami simpati penuh dengan Najib Razak dan keluarganya. Tetapi keadilan adalah jalan yang panjang. Kadang-kadang anda boleh mendapatnya di sini atau anda boleh mendapatnya di tempat lain," kata bekas menteri undang-undang itu terdahulu Ketua Hakim Negara iaitu Tengku Maimun Tuan Mat yang mengetelah mengetuai panel lima hakim dalam menolak permohonan itu mengarahkan pilihan pembelaan meneruskan rayuan utama mereka pada Kamis ini. Katanya rayuan utama akan diteruskan pada hari Kamis ini pukul 9.30 pagi katanya. Ini merupakan rayuan bekas Perdana Menteri Malaysia itu yang terakhir selepas panel tiga hakim Mahkamah Rayuan pada 8 Disember yang lalu telah mengekalkan sabitan Najib dengan hukuman 12 tahun penjara serta denda 210 juta yang dikenakan terhadapnya oleh Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali pada 28 Julai 2020. Panel hakim yang lain yang bersidang dalam pendengaran hari ini ialah Hakim Besar Sabah, Sarawak, Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Nalini Patamanan, Mary Lim Tim Suan serta Muhammad Zabidin Muhammad Dia. Dalam menyampaikan penghakimannya itu, Tengku Maimun menetapkan permohonan yang dibuat oleh Peguam Utama Najib Hisham Teh Potek bagi tempoh penangguhan sekurang-kurangnya 3 hingga 4 bulan ditolak sebulat suara kerana hak bagi perbicaraan yang adil tidak boleh ditangguhkan terlalu lama. Dalam perkara ini, kita perlu ingatkan diri sendiri mengenai arahan amalan Ketua Hakim Negara yang mengatakan bahawa kes-kes yang sebegini perlu diberi keutamaan. Realiti sebenarnya adalah dana awam yang agak besar akan dibazirkan sekiranya penangguhan diberikan dalam kes begini yang merupakan satu pilihan mudah katanya lagi perkara 8 perlembagaan persekutuan dan kedaulatan undang-undang menuntut perayu dilayan sama seperti tertuduh yang lain oleh itu kami menyatakan sekali lagi bahawa walaupun perayu berhak mendapatkan haknya menukar peguam dia tidak berhak membuat pilihan ini dengan mengorbankan mahkamah pendakwaan atau keseluruhan sistem keadilan katanya dan menambah pihak pembelaan memohon penangguhan rayuan ini atas sebab mudah bahawa mereka tidak bersedia Tengku Maimun menegaskan bahawa masa yang diambil untuk kes ini terutama jumlah hari yang telah ditetapkan untuk pendengaran bermakna ramai lagi penjenayah dan orang yang dituduh terpaksa menunggu giliran mereka untuk rayuan mereka didengar. Keadilan yang ditangguhkan dalam kes ini adalah juga keadilan yang dinafikan bagi tertuduh yang lain katanya lagi. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya ter tertarik dengan beberapa komen di dalam channel saya. Yang apabila saya post video tentang Rafizi Ramli dedahkan tentang kapal LCS dan sebagainya. Ada orang komen begini. Rafizi kenapa tak nak bersuara? Kenapa tanah bersuara Pasal janji Pakatan harapan Selama 22 bulan yang tadi Yang tak ditunaikan Semasa PRU Manifesto Semua manifesto Banyak manifesto Pakatan harapan tak ditunaikan Kenapa tak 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 bising tentang perkara tu Kata komen itu Dan dia komen di ruangan komen untuk video pendedahan Rafizi. <laughs> Okey, saya setuju. Rafizi betul. Kenapa kamu tak nak komen tentang perkara itu? Tapi jawabannya mudah, skut. Buat apa Rafizi nak komen sebab dia dah tak ada dalam kerajaan waktu itu. Dia dia tak ada apa-apa kuasa waktu itu dalam kerajaan. <laughs> Tapi apapun Rafizi Uh, kau kena jelaskan itu juga lah, jelaskanlah kepada rakyat kenapa uh, supaya rakyat dapat tahu jelas. Kedua, walaupun begitu, saya fikir apa yang Pakatan Harapan lakukan hanya tak tunaikan manifesto, tapi berbeza daripada apa yang dilakukan oleh orang-orang uh, yang berkaitan, yaitu pecah amanah yaitu penyalahgunaan kuasa, yaitu uh, menyeleweng wang, yaitu uh, banyak lagi lah pengubahan wang haram dan sebagainya. Jadi saya fikir kalau nak serang sirafizi Bagus kamu orang cari uh, Yang seperti Apa yang dilakukan Oleh orang-orang yang berkaitan Yang menyalahguna wang Menyalahguna kuasa Rasuah Barulah kena uh, Sebab kalau soal benda yang tak, tak bising pasal manifesto itu Saya fikir Rafizi bukan di keadaan yang betul untuk jawab itu sebab dia tiada dalam kerajaan Waktu itu Dia tiada dalam kerajaan Jadi Dia tiada pun kuasa Dia tiada pun kuasa untuk Membuat semua manifesto itu Ah, Ok Jadi kalau kamu mau cari poin Mau cari uh, ah, Mau cari apa itu eh? Ah, modal untuk Kenakan dan serang Rafizi si, Kamu cari Kes yang kalau ada dia pecah suaka amat pecah mana ka pembahagian wang haram ka kalau adalah baru ngam. <laughs> Tapi masalahnya macam tiada saja. Itulah masalah kan? Okey. So Rafizi kata dia akan terus menerus untuk bongkar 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 lagi. Jadi cara dia untuk adil. Kalau dia bongkar kamu pun bongkar lah pasal dia ah baru ngam. <laughs> Ah, uh, jangan, jangan cakap yang tidak kena mengena. Oh, gitulah. Okey, jadi Rafizi akan terus dedah mendedahkan lagi, dia akan dedah lagi banyak dedah lagi. Bagi saya, pendedahan-pendedahan begini perlu dilakukan supaya pertama rakyat tahu, kedua supaya pada masa akan datang pemimpin-pemimpin, menteri-menteri, orang-orang besar dalam politik tahu bahawa rakyat tidak berdiam diri. Mereka tidak akan berdiam diri Dan tahu supaya mereka tahu bahawa di, di, di negara Malaysia ada orang-orang yang bijak juga Ada orang yang bijak jenis juga Yang tahu bagaimana untuk mengeluarkan perkara-perkara yang berkaitan Yang mendedahkan Yang membongkar Jadi jangan sewenang-wenang buat suka hati ampah Jangan no? <laughs> Okey, so, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini kita jumpa lagi.